Kebanyakannya macam kes tadi, bila bercerai, dia balik kepada agama asal. Ini yang kita bimbang. Jadi mungkin Ustazah ada pandangan tentang perkara ini. Eh, apakah sebenarnya nasihat yang perlu kita beri? Khususnya dalam mereka yang terjebak dalam perkara ini. Silakan Ustazah. Terima kasih kepada Ustaz Syahrin. Ya, kita rasa sedih juga sebab ada juga perkahwinan campur ni akhirnya kembali kepada agama asal. Saya nampak ada beberapa punca. Yang pertama sekali ialah tak memahami matlamat perkahwinan dalam Islam. Tengok orang kahwin campur, eh, seronoknya kahwin campur, pakai baju macam ni, pakai baju macam ni. Dia pun nak kahwin campur juga. Dia tak faham matlamat perkahwinan di dalam Islam itu ialah ibadat. Kita kahwin, kita ikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi juga sebut, bila kamu dah kahwin, sempurna separuh agama kamu falyattaqillaha fil nisfil baqi lagi 50% itu bertakwalah kepada Allah suami dan isteri ini kena ada ilmu ekstra untuk memikul tanggungjawab untuk memimpin saudara baru ini itu yang pertama yang kedua perceraian ini juga berlaku kerana kejahilan jahil tentang agama tak tahu sembahyang tak tahu mengaji al-Quran tak berpuasa sebab apa sebab tak nak keluar mencari ilmu Perceraian kahwin campur ini berlaku kerana campur tangan orang yang ketiga, mungkin ibu bapa, ipar dua dan sebagainya menghasutnya. Itu yang menyebabkan perceraian yang berlaku. Justru itu, untuk mengelakkan perceraian daripada berlaku kepada perkahwinan campur ini, pastikan persediaan yang cukup. Kalau suami menghargai pengorbanan isteri, isteri menghargai pengorbanan suami, rumah tangga kita akan bahagia. Berdoa supaya isteri kita adalah isteri yang soleha, berdoa supaya kita sebagai suami-suami yang soleh dan akhirnya dikurniakan dengan zuriat yang soleh, zuriat yang soleha. Insya Allah di dunia syurga yang sementara, di hari akhirat syurga yang kekal abadi.